how to mantapkan stamina suara. Sebab kalau macam saya, bila saya nyanyi part tinggi boleh tarik sekejap je. So macam untuk stamina suara tu, try buat hissing yang nampak orang ambil nafas. Lepas tu dia buat lama sampai udara habis tu. Sebab benda tu bagus untuk pengawalan udara lah. So nanti bila awak nyanyi, udara awak tak terbuang begitu saja. So macam part chorus ni, try susun balik bila nak ambil nafas. Tak adalah awak bila nyanyi nanti, awak tarik sekejap dah habis. Nanti terkejar-kejar lirik yang lain. So susun mana awak nak ambil nafas.